Hai, welcome to my channel. Untuk video kali ini saya nak kongsikan ubat batuk yang saya ambil ketika saya batuk. Saya rasakan ubat ini amat berkesan untuk melegakan batuk yang saya hidapi. Saya juga cadangkan kalau anda batuk, anda boleh cuba ambil ubat batuk ini untuk melegakan batuk anda. Ubat batuk ini ialah keluaran Hurix. Hurix sirap ubat batuk gamat dan madu plus. Ianya berbentuk sirap, halal oleh JAKIM Malaysia dan juga telah mendapat kelulusan KKM. Ubat ini digunakan secara tradisional untuk mengurangkan kahak, melegakan batuk, sakit tekak, suara serak, panas badan dan selsema. Dosnya orang dewasa 15 ml, kanak-kanak 6 hingga 12 tahun 5 ml dan kanak-kanak 1 hingga 5 tahun 2,5 ml. Ini saya ambil yang botol besar sekali, so harga dia RM24 dan dia ada juga yang size kecil. Kalau anda nak cuba, harga pun dalam RM6 ke RM7 saja. Ini adalah bahan-bahan kandungan dalam ubat ini. Ianya mengandungi gamat, binatang laut katanya. Gamat lah tu. Dan kita tengok kandungan madu dia pun banyak, 1000 mg. Untuk yang saya beli ni adalah dibuat pada tahun 2020 dan expired tahun 2023. So saya dah buka, dalamnya ada bekas inilah sukatan untuk minum, dan botol ubat ni adalah kaca warna hitam. Bila saya tuang, ini sirap dia pekat, dan yang paling saya suka ubat ini ialah ianya tidak pahit. Dan ubat ni yang paling utama, dia tidak menyebabkan anda mengantuk. So dia amat berkesan melegakan batuk anda. Kalau saya nak pergi kerja, saya akan ambil ubat ni dan saya akan ulang bila tengah hari, dan ia memang melegakan batuk. Dan saya sepanjang bekerja, saya akan rasa kurang batuk tu lega. Kadang-kadang tak ada batuk langsung, dan lepas 2-3 hari batuk tu akan sembuh. Dan bila malam pula sesuai diambil, dan anda boleh tidur dengan lena tanpa batuk. Ubat ini boleh dibeli di mana-mana pasar raya, supermarket, farmasi, dan di Shopee pun ada jual juga. Anda boleh mendapatkannya dengan mudah. Saya cadangkan sesiapa yang batuk dan belum pernah mencuba ubat ni, boleh usahakan guna ubat ni. Mana tahu mujarab untuk anda. Sebab saya cadangkan, saya rasa ubat ni sangat berkesan untuk saya dan keluarga saya juga. Terima kasih kerana telah menonton video saya ini. Pada yang belum subscribe, mohon subscribe. Bye.